Assalamualaikum dan salam sejahtera. MG Flash Edition 6 petang bersama saya Zuhara Mustafa Husin. Kita ke berita utama. Tiada pilihan raya kecil PRK akan diadakan di Perlis berikutan tindakan PAS menggugurkan keahlian tiga ahli Dewan Undangan Negeri Adun Perlis daripada parti itu. Dewan Undangan Negeri Dun Perlis hari ini menarik semula pemakluman kepada Suruhanjaya Pilihan Raya SPR Perlis berhubung permohonan diadakan PRK membabitkan tiga dun perkenaan. Speaker Don Perlis Rusli Izan berkata walaupun tidak berlakunya PRK, kerusi berkenaan akan kekal dibiarkan kosong sehingga pilihan raya umum PRU akan datang. Ia membabitkan Don Bintung, Cupeng dan Guar Sanji yang diumumkan kosong selepas tiga adun kawasan itu diberhentikan keahlian mereka daripada PAS sebelum ini. Jelasnya keputusan itu dibuat selepas mengambil kira perkembangan mutakhir termasuk pendirian PAS selaku parti komponen Perikatan Nasional PN yang memberi jaminan akan terus komited mengekalkan kelangsungan dan kestabilan kerajaan negeri Perlis. Beliau sebelum ini menghantar notis pemakluman kepada SPR Perlis pada 29 Disember lalu memaklumkan bahawa Adun Cuping, Saad Suman, Adun Pintung, Fakrul Anwar Ismail dan Adun Guar Sanji, Muhammad Rizwan Hashim didapati tidak layak menjadi ahli dewan mengikut perkara 50A kurungan 1 kurungan A kurungan 2 undang-undang tubuh kerajaan Perlis. Beliau berkata demikian kepada pemberita di Pejabat Speaker Dewan Perlis di Kompleks Sri Putra hari ini. Tiada sebarang konflik dalaman yang menuntut peletakan jawatan saya secara tergesa-gesa. Itu penegasan Datuk Mas Ermiyati Samsudin berhubung jawatannya dalam Perikatan Nasional PN. Susulan tindakan Tan Sri Muhyiddin Yassin melepaskan jawatan sebagai pengerusi gabungan itu semalam. Mas Ermiyati yang merupakan pengerusi PM Melaka menegaskan keputusan untuk tidak meletakkan jawatan bukanlah didorong oleh kepentingan peribadi mempertahankan jawatan atau kuasa. Sebaliknya ia dibuat atas pertimbangan tanggungjawab, kestabilan organisasi serta kepentingan perjuangan Perikatan Nasional di peringkat negeri. Jelasnya hubungan antara kepimpinan PN Melaka khususnya bersama Pesuruhjaya PAS Negeri Zulkifli Ismail serta seluruh komponen parti berada dalam keadaan baik, harmoni dan saling mempercayai. Beliau juga ketua wanita PN Pusat berkata hubungan itu kekal sama ada sebelum, semasa dan selepas isu kedudukan Menteri Besar yang berlaku di Perlis. Ketua Wanita Bersatu itu turut menegaskan pilihan raya negeri Melaka yang dijangka berlangsung dalam tempoh 4 hingga 6 bulan akan datang turut menjadi alasan beliau mempertahankan jawatan dalam PN. Tegasnya sebarang perubahan mendadak hanya berisiko melemahkan momentum yang sedang dibina bersama. Beliau berkata demikian dalam kenyataan media susulan desakan segelintir pihak yang menggesa dan menanti-nanti peletakan jawatan beliau sebagai pengerusi PIAN Melaka dan ketua wanita PIAN Pusat. Gelombang peletakan jawatan dalam Perikatan Nasional PN membabitkan pemimpin bersatu terus berlaku susulan pelepasan jawatan oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai pengerusi gabungan itu. Terbaru, dua pemimpin bersatu Negeri Sembilan meletakkan jawatan dalam PN Negeri itu. Muhammad Nur Afendi Muhammad Saleh yang merupakan ketua bersatu jempol meletakkan jawatan sebagai setiausaha PN Negeri Sembilan manakala Ketua Bersatu Rembau Muhammad Nazri Muhammad Yunus meletakkan jawatan sebagai Ketua Penerangan PN Negeri Sembilan. Katanya peletakan jawatan itu berkuat kuasa 1 Januari 2026 selaras dengan keputusan pengerusi PN Negeri Sembilan Hanifah Abu Bakar yang mengumumkan peletakan jawatan semalam. Tambahnya peletakan jawatan itu sebagai tanda solidariti bersama keputusan Muhyiddin dan politik partisan adalah platform ibadah semata-mata dan ruang melakukan kebaikan. Tambah mereka khidmat bakti untuk ummah dan masyarakat boleh dilaksanakan dalam apa jua bentuk dan lapangan termasuk sama ada dengan berjawatan ataupun tidak. Ketua Staf Markas Angkatan Tentera Malaysia ATM, Lieutenant General Dato Azan Mat Osman dilantik Panglima Tentera Darat ke-31 berkuat kuasa 1 Januari 2026. Pelantikan itu bagi menggantikan General Tan Sri Muhammad Hafizuddin Jantan yang diarahkan bercuti sebelum ini. Pelantikan terbabit diumumkan Menteri Pertahanan Datuk Sri Muhammad Khalid Nordin Jelasnya pelantikan dibuat selaras keputusan mesyuarat Majlis Angkatan Tentera ke-631 pada 19 November lalu dan diperkenan yang dipertuan agung Sultan Ibrahim pada 1 Disember. Muhammad Khalid dalam kenyataan berkata pelantikan itu diyakini mampu memperkukuh kepimpinan Tentera Darat Malaysia TDM serta meningkatkan keupayaan operasi ATM dalam memenuhi tuntutan pertahanan negara pada masa kini dan hadapan. Azhan 57 tahun merupakan anak kelahiran Muar Johor dan mula menceburi bidang ketenteraan dengan mengikuti latihan pegawai kadet di Sungai Besi pada 25 Ogos 1987. Sementara itu Muhammad Khalid turut memaklumkan pelaksanaan keputusan mesyuarat Majlis Angkatan Tentera ke-631 mengenai pelantikan Muhammad Hafizuddin sebagai panglima angkatan tentera ditangguhkan. Katanya Muhammad Hafizuddin diarahkan bercuti bagi membolehkan proses siasatan pihak berkuasa dijalankan terhadap dawaan yang dilaporkan melibatkan beliau. Sementara itu, menurut Muhammad Khalid, tugas Panglima Angkatan Tentera yang kini kosong susulan persaraan General Tan Sri Muhammad Nizam Jaafar akan dipangku Panglima Tentera Laut Diraja Malaysia, TLDM Tan Sri Dr. Zulhilmi Isnain seperti diumumkan pada 27 Disember lalu. Tukang pemasangan pintu yang didakwa menjadi orang suruhan Ceti Haram atau Hal Alung diadapkan ke Mahkamah Session dan Mahkamah Magistrat Batu Pahat atas tuduhan membakar kenderaan serta membuat ugutan terhadap tiga lelaki. Liu Chun Ken, 46 tahun yang berhadapan tiga pertuduhan mengaku tidak bersalah sebaik pertuduhan dikemukakan oleh jurubahasa di hadapan Hakim Osman Effendi Muhammad Saleh dan Magistrat Nur Rasidah Abdul Rahman. Bagi pertuduhan di mahkamah session, bapa kepada seorang anak itu didakwa menggunakan api dengan membakar kereta milik lelaki berusia 31 tahun di Taman Soga jam 4 pagi 22 September lalu. Pertuduhan itu dikemukakan mengikut Seksyen 435 Kanun Kesiksaan yang memperuntukkan penjara sehingga 14 tahun dan denda jika sabit kesalahan. Di Mahkamah Magistrate dia berhadapan dua pertuduhan didakwa menakutkan secara jenayah dengan menampal nota ugutan untuk membakar rumah milik dua lelaki masing-masing berusia 59 dan 73 tahun. Kedua-dua perbuatan itu dilakukan di Taman Santalia Tongkang Pecah dan Taman Setia Jaya di sini antara jam 4 dan 5 pagi pada 18 September serta 3 Oktober lalu. Kesalahan ini dilakukan mengikut Seksyen 507 Kanun Kesiksaan yang mana tertuduh boleh dikenakan penjara sehingga 2 tahun bagi setiap pertuduhan dikenakan. Magistrat kemudiannya membenarkan permohonan pihak pendawaan dengan tidak menawarkan ikat jamin dan kesemua kes disebut pada 30 Januari untuk serahan dokumen dan lantikan peguam. Dua lelaki direman selama tujuh hari susulan kes serangan sekumpulan lelaki bertopeng bersenjatakan parang di sebuah restoran makanan di Sungai Bakap, Nibong Tebal, Pulau Pinang semalam. Majistret Jawi Roshayati Radilah membenarkan dua suspek berusia 23 dan 36 tahun itu direman sehingga 6 Januari bagi membantu siasatan. Terdahulu, kedua-dua suspek tiba di pekarangan mahkamah jam 1.40 tengah hari dengan berpakaian lokap serta diiringi polis. Difahamkan suspek pertama berusia 36 tahun yang bekerja sebagai pengurus pengawal keselamatan itu ditahan di Taman Merak jam 9.30 malam semalam. Manakala suspek kedua ditahan jam 12.40 tengah malam tadi di Taman Cempaka ke Batu Kawan. Kedua-dua suspek diwakili peguam A. E. Mahesh. Difahamkan serangan berkumpulan yang menyebabkan seorang maut dan dua cedera itu dipercayai berpunca daripada masalah hutang. Menurut wartawan Malaysia Gazette Malinda Abdul Malik, mangsa dikatakan gagal mencapai kata sepakat dalam rundingan pembayaran hutang sebelum diserang sekumpulan individu yang dikenalinya dan bersenjatakan parang. Dalam kejadian kira-kira jam 4.30 petang itu, mangsa berusia 59 tahun maut dipercayai ketika dalam perjalanan ke hospital akibat kecederaan parah pada anggota badan. Sementara seorang lelaki berusia 42 tahun yang parah dalam kejadian tersebut kini dirawat di Hospital Seberang Jaya manakala seorang lagi mangsa berusia 31 tahun dibenarkan pulang selepas menerima rawatan sebagai pesakit luar. Sebuah keluarga bernasib baik apabila menyedari kehadiran ular tedung selar sepanjang 2 meter dan seberat 6 kilogram di atas alang kayu bumbung rumah. Dalam kejadian di kampung Carutkit, Sikedah, keluarga terbabit menyedari kehadiran reptilia itu selepas terdengar dengusan kuat. Memetik harian Metro, Hafisya Isyad, 35 tahun berkata jarak ular tedung selar itu dengan adik iparnya agak dekat sebelum menyedari kehadiran haiwan liar itu. Katanya ketika itu adik iparnya yang berusia 39 tahun hendak makan nasi di dapur pada jam 6.40 petang semalam. Sebaik dia nampak ular tedung selar itu melingkar atas alang rumah, adik iparnya menjerit sebelum menghubungi Angkatan Pertahanan Awam APM. Hafiz Shah berkata rumahnya dan rumah ibunya terletak berhampiran belukar dan sebelum ini ada penduduk kampung memberitahu pernah terserempak dengan beberapa ekor ular di kawasan itu. Sementara itu, Pegawai Pertahanan Awam Daerah Sik Lieutenant PA Haisul Aisyah Muhammad Napiah berkata, tangkapan ular tedung selar ini adalah yang ke-14 untuk bulan ini. Jumlah itu sekali ganda berbanding bulan lalu berikutan faktor cuaca tidak menentu menyebabkan reptilia itu keluar untuk mencari pelindungan dan sumber makanan. Ular terbabit diserahkan kepada Jabatan Pelindungan Hidupan Liar dan Taman Negara Perhilitan. Sekian MG Flash ikuti platform media sosial Malaysia Gazette di Instagram, Facebook, X, TikTok dan YouTube. Kami tim MG Flash mengucapkan selamat menyambut tahun baru 2026. Dengan itu, Assalamualaikum dan selamat hormat.